dia nak we jadi temung dengan seni mengikut cara Allah Taala ajar. Napa dah? Allah Taala ajar ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat tu ayang. Ha, kita kena tunggu kedua-dua ni. Allah Taala suruh sembahyang, nak sembahyanglah mana? Ha, Nabi ajarnya. Allah Taala suruh puasa, lah mana puasa? Nabi juga ajar. Kerana Nabi Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam supa dengan kereta kosong. Orang kerja gerilah ni lah mudah-mudah. Lepas tu hak muak di belakang tu hak benda tu hak kiring mari kita belakang. Nabi ju sapa, sapa, sapa. Selama mana dia ada umur, selama tu dia kena duduk sapa. Kenapa? Lepas tu kita terima, kita Islam. Kita tak terima, kita lawan kafir. Kalau terima, ho ho ho, tapi hati dia beci, Islam nafik. Dia nak we jadi temung dengan seni mengikut cara Allah Taala ajar. Napa dah? Allah Taala ajar ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat tu ayang. Ha, kita kena tunggu kedua-dua ni. Allah Taala suruh sembahyang, nak sembahyanglah mana? Ha, Nabi ajarnya. Allah Taala suruh puasa, lah mana puasa? Nabi juga ajar. Kerana Nabi Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam supa dengan kereta kosong. Orang kerja gerilah ni lah mudah-mudah. Lepas tu hak muak di belakang tu hak benda tu hak kiring mari kita belakang. Nabi ju sapa, sapa, sapa. Selama mana dia ada umur, selama tu dia kena duduk sapa. Kenapa? Lepas tu kita terima, kita Islam. Kita tak terima, kita lawan kafir. Kalau terima, ho ho ho, tapi hati dia beci, Islam nafik. Ya. Nabi Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam supaya kerja keri itulah. Buruh presni, postman. Nah. Ambil barang tu hai atas mari dia, dia juga nyapa nyapa nyapa. Habis Nabi mati, sahabat pula nyapa. Sahabat mati, tabi'in nyapa. Runung tak ada. Lain kita kena nak nyapa. Nampak? Saya tahu so, royak so. Tahu dua, royak dua. Lain demo nak make tak saya ambil, suku kira. Tapi kalau siapa tak dengar, hak saya royak misal. Tok guru mana yang royak, benar hak Allah, hak Rasul. Ayat Quran, hadis sahih. Orang tu tak dengar, orang tu salah. Dengar dulu. Nak terima tak saya terima, itu suku kira. Karena kita ni juru ganti pesak, kita juga ambil pesaka hak Nabi mari duk sapa kepada masyarakat, kepada manusia. Hari ni dia mau tahu so kena pergi royak. Kalau kita wahai masuk kedai kopi, masuk kecek kedai kopi he. Anak mung tu eh. Kalau nak buat pesan anak jadi molek, ni cara, ni kita nak dengar hari ni. Tempoh dah. Karena learning orang sakit kepala belakang dengan anak cucu budak muda-mudi lah ni. Awaklah mana? Lepas tu jumpa kita mari tengok cara tali eci hak Toyota mari. Kita duk ambil ukur ke tak? Nah, semaya kita belajar ni. Sepak 20 kita belajar, puasa kita belajar, tapi cara nak ajar anak bini, nak buat keluarga jadi seni-lini ni kita duk ngaji ke tak? Quran 30 juz hajar berlaku. Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup 23 tahun lebih jarak masa yang jadi rasul tu dah. Ambil 40 sampai 63 ya hajar berlaku. Gapo hak sakok hidup dengan manusia hajar. Kerana laksud agama Islam laksud nak mari patana sangkum. Patana sangkum, patana manusia, hubungan manusia dengan Allah dan hubungan manusia dengan sesama manusia.
Alhamdulillah. Faham eh? InsyaAllah. Kepada ibu bapa, haduk ke rumah, hak mari di sejik kita ni dah. Dan haduk tengok live suit ke rumah. Eh? Juga kepada Imam Ashraf kita yang ada di Buriram. Semoga dia dan anak isteri dia selamat insyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertama kali kita tahu kata kita ni dijadikan berasal daripada tanah. Nah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa bada'a khalqal insani min tin. Summa ja'ala naslahu min sulalatin mimma immahin. Summa sawahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum sam'a wal absar wal af'idah qalilan ma tashkurun. Surah As-Sajdah ayat 7 hingga 9. Mula-mula Allah jadikan manusia ni daripada tanah. Kita kena khabar benda ni. Jangan terlupa ni. Kita jalan atas tanah semua. Kita ingat kata aku mari sini ni. Mari hodok bawah telapak kaki ku ni. Nah, manusia jadi pada tanah. Lepas tu Allah buat keturun ni. Siapa jadi daripada tanah? Nabi Adam lah. Lepas tu Allah buat anak cucu Adam kita lah ni. Mari asai vitamin DNA daripada tanah. Ada sulalah mimma imain. Nabi Adam daripada tanah. Kita bukan gitu kepala tanah liat sebab Nabi Adam. Tapi kita makan gapo? Makan padi, makan beras, makan nasi dah. Nasi itu tumbuh mana padi? Daripada tanah. Makan daging lembu, lembu makan rumput, rumput mari tanah. Makan burung, burung turun makan lada, lada asal mari di tanah. Mana kata tak pelik Nabi Adam daripada tanah, kita daripada tanah juga. Cuma daripada vitamin daripada tanah. Gapo kita duk makan benda yang bukan daripada tanah, saudara? Tak ada deh. Semua daripada tanah. Orang isak rokok bakar tanah atas tanah. Gitu dah. Mari tanah belaka. So, nah. Mari tanah belaka. Kalau pergi di pesing bomor eh. Berapa suak nasi, berapa suak sayur, berapa suak makan ni baru jadi darah merah, ya jadi darah setitik. Berapa puluh darah merah. Titik darah merah jadi air mani titik. Pas air mani gedak giduk dalam rahim ibu jadi budak. Maknanya kalau kita cek DNA manusia ni, DNA berbeza. Kumir yang ada dalam diri manusia ni ada kumir vitamin daripada tanah. Tak salah Allah Taala kata summa ja'ala naslahu min sulalatin mimma immahin. Allah Ta'ala jadi manusia ni, anak cucu Adam ni, doi asai, bagai behe tumuhe daripada tanuh, jadi darah, jadi asuci, jadi aimani, aimanilah masuk duk gantung dalam rohim ibu. Ada? Ha. Habis. Lepas tu baru Allah jadikan gambarlah. Mula-mula tu titik air mani dah. Lepas tu jadi seketul darah, lepas tu jadi seketul daging, lepas tu jadi tulang. Tulang baluk dengan daging. Lepas tu Allah Taala tiup roh. Summa sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Ah tu. Aku buat hidung tak tepat dia, mata tak tepat dia, tangan tak tepat dia, sudah sawahu comel belaka dah. Aku tiup roh, wah, masuk. Apa dah? Kita tak ada nak panjang benda ni.
Bila buat lang, bila buat mata, telinga, hidung cukup siap tiup roh, jadilah seorang manusia dalam rahim ibu. Asal kita daripada tanah lah. Ingat, satu hari kita kena kelik tanah. Dan satu hari kita kena hidup kelik semula di hari akhirat daripada lubai tanah. Ibu bapa yang saya hormati, Allah Ta'ala tiup roh lah. Nafakha fihi min ruhi. Allah Ta'ala tiup roh pak hidup manusia. Kalau gitu, jelas dah. Kalau gitu, bila manusia hidup kerana roh, Allah Ta'ala mari satu ayat lagi, surah Al-An'am ayat 122. Hak saya baca tadi. Awa man kana maitan fa ahyainahu. وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ. Sedap Allah Ta'ala wayak. Allah Ta'ala kata, apakah orang yang sudah mati, yakni mati hati dengan duk pesing kupur, kemudian kami hidupkan dia semula dengan iman, dan kami jadi dia cahaya Al-Quran yang menerangi jalan hidupnya dalam masyarakat manusia. Kama masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Serupa kedak dengan orang duduk dalam gelap yang tak temung cari jalan untuk nak terbit daripada gelap. Serupa kedak? Tak serupa juga. Kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Demikian itulah aku jadi, aku hias, dihiasi bagi orang kafir itu apa hayo nak buat dah ya masa kena. Ibu bapa, adik kakak belu kajian yang saya kasihi. Ani dah nak mula masuk dah ni. Nah, bila Allah Taala tiup roh jadi manusia kita. Lepas tu Allah mewak perbandingan. Dulu orang ni mati. Mana pun mati, duduk dalam kufur. Sedina Umar duduk dalam kufur dulu dah. Abu Bakar duduk pesen kufur. Orang duduk dalam kufur dulu, Allah banding supaya duduk dalam gelap yang tak temung jalan nak pergi terbit. Lepas tu, Allah wi cahaya. Gapa cahaya? Al-Quran. Allah wi cahaya bagi dia seras pasal spotlight. Dia nampak jalan boleh terbit ialah iman. Serupa ke tak dengan orang duduk dalam gelap tadi? Tak serupa. Tapi walau bagaimanapun, zuyyanil kafirina ma kanu ya'malun. Orang kafir dia duduk buat benda tak kena, benda duduk dalam gelap, benda duduk dalam cah tu, dia rasa kena. Ada. Tok dalam setan mai duduk buat, dia rasa molek. Nampak? Berkata Abdullah ibn Abbas, waj'alna lahu nura. Allah wi satu cahaya tadi tu, gapo cahaya nura tu? Abdullah ibn Abbas kata, ialah di sini ialah Al-Quran. Di sini ibu bapa yang saya kasihi, mari kita reti. Manusia tak hidup kalau tak ada roh. Betul tak? Manusia tak hidup kalau tak ada roh. Dan roh takkan hidup kalau tak ada roh Quran. Masuk kelas mula ni. Manusia takkan hidup kalau tak ada roh. Dan roh kita dah boleh hidup jadi orang dah. Orang ni tak, roh dia tak hidup jadi molek kalau tak ada masuk roh Quran. Lahu nura, Ibn Abbas kata, cahaya tadi ialah Al-Quran. Masya Allah, Masya Allah. Banyak dah manusia hidup, hidup kota Batas, hidup jalan, ada orang mutu tu, manusia hidup tu kerana ada roh. Tapi berapa orang yang terpakar dalam kampung? Kenapa? Manusia banyak.
Tapi hak terpakar, hak orang boleh duduk bawah, bayar dia, teduh dia, boleh makan buah daripada hak dia, orang boleh tupai dia, berapa orang? Tu orang ada roh agama, orang ada roh Quran. Ia hidup lagu tu. Kalau hidup semata-mata ada roh, orang boleh bila kata manusia. Tapi orang boleh berteduh di bawah bayangan hidup dia ke tak? Orang boleh ambil manfaat dengan dia ke tak? Orang boleh tupai dia ke tak? Orang bila ada roh Al-Quran giduk masuk dalam memori roh di hidup dia, maka ia akan jadilah satu pokok kayu yang syajaratun tayyibah, pohon kayu yang comel, pucuk naik ke langit, tunjuk kemah dalam bumi, pohon rendah orang boleh duduk bawah teduh, buah lebat sepanjang tahun. Baik, kecilah tu dah. Allah, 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 Rabbi ya Karim. Masya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Berkata Imam Malik, berkata Imam Syafi'i, ambil Imam Syafi'i ni dah. Kullul ulumi siwal Qur'ani mushghilatun. Semua ilmu selain daripada ilmu Quran adalah wak menyibukkan, wak gelewat hidup ya. Hak ilmu, hak teh semua ialah Quran. Napa? Illa al-hadisu wa illa al-fiqhi fi din. Malaikat tak apa juga ilmu hadis dan ilmu fiqh yang bersangkut paut dengan agama. Okey, ilmulah ni. Kita nak buat lah mana dah ni? Nak buat lah mana nak we hidup kita roh Quran, nak we masuk dalam roh, roh tubuh badan kita, nak buat lah mana? Imam Syafi'i kata mungkin bersungguh-sungguh dengan Quran. Kita bergelewat dengan ilmu hak lain tu tak ada masa. Hari ni kita baca Quran lagi hari ni? Baca. Sebagaimana semari dah dulu katakan, masalah problem panha orang kita sini Melayu tani jalan nara dan Nusantara kita ni bukan masalah orang tak percaya kepada Quran hadis. Masalah besar apa? Orang tak reti Quran hadis. Ni ngok besar. Berime kedak dengan Quran kita? Berime. Tapi reti kedak hak kita duk berime. Ani ni. Ya nak we masuk roh Quran, ya pertama kita kena reti. Kalau tak reti, nak masuk, nak jadi roh lah mana dia tak reti. Neh. Orang duk gila ke paun deria tu. Hak tanah deria, tebal dokang, tebal getah gibuh deria tu. Ya pahal deria ni, pak tahu ya boleh makan. Ada dia boleh makan dia 4 tahun 20 pahamlah sejuta. Ya reti apa hal sampai ya gomong sungguh. Ni apa kita baca Quran pun malah apa pasal kita tak reti. Ani bila reti ya baru roh Quran masuk dalam kita. Tekah tu tak nak kira baca semacam nak faham semua, berasa sedap dengar. Nyok mana masyarakat kita bila buah kosong, buah saja tak apa, sejer tak apa. Tapi boleh baca Quran boleh seayat pang panas pintingo halu dah. Nyok mana? Pasal apa? Pasal tak reti. Orang panggil berime percaya belaka isi Quran. Tapi boleh ke tak 30 juz kita himpun sejuk hak kita reti dah dah? Tak ada. Saya sendiri doa ya. Pak kita berime gano dengan benda tak reti. Tak tani cerak dia kalau tak nampak 4 tahun boleh makan. Fork rancher 4 tahun aku beli juga.
Umur dua lapis banglo aku buat. Buat rana dia 500 pound. Jaya cerak 4 tahun. Getah. Ni tahun. Tu pun lah ni perayu suruh tebal pakat tanah kakung ni. Tanah jagung. Untuk tanah apa getah. Tanah kakung, tanah jagung sini. Dia dah 180 sekilo. Yakin kata Jaya, lui sungguh. Ani, bila roh dia masuk dalam kepala kita, panah hujan 200 pahau beli nak. Kepada ibu bapa yang saya hormati, bagaimana kita nak wiruh Al-Quran? Mari duk capa dengan roh hidup kita ni. Nah, bagaimana? Ha, satu nah, ingat nah, kena begeti Al-Quran. Kena begeti. Geti tak pergi kita lah di Al-Quran. Eh? Tapi muncul juga ustaz caya ya. Geti tak tahu. Tu kadang-kadang orang royak. Bore baca mana Al-Quran? Eh, kena pelak ni. Aku tak bisa dengar. Nak dengar kena muntah geti. Kenapa? Ya duk kata hok ya bisa dengar tu kena belaka dak. Ani orang sini ni labo dah ni. Lak lai sebulan 4 minggu 4 orang tu duk mari kecek. Demo sini orang butuh besar. Lak lai boleh kecek hari ni tom yam minggu depan sup. Supa, sup uku, mengusah lagi gapo, eh, kengsung, mengusah lagi gapo, gula kuning, boleh kicap. Eh, adik kakak kampung belum kajain, kena pakak mai dengar birama. Nah, hari ni pun ramai dah ni, tak bodoh. Masya Allah, masya Allah, alhamdulillah, jaga orang nak boleh buat supening. Dia memikir, apa duit minyak kereta siapa nak wih? Allah Rabbi ya Karim. Kebong 30 ras orang, kecepo lah tu. Perih yang benar tu. Nah, alhamdulillah. Kita ada background sedap, pelat dah. Ha, tak apa, lui lah. Bawa tu bekor kemarin yang ni. Tak ada ha. Alhamdulillah ha, ni. Kepada ibu bapa, adik kakak, kampung belakajain dan hodok ikuti live show ni, berarti mula kita nak pergi kepada kehidupan yang bahagia. Nah, kehidupan yang seni linden walah manu. Mula-mula ni Islam suruh mari buh baja iman, buh baja roh Quran. Roh Quran dari masuk dalam roh tubuh badan kita. Barulah kita jadi naik tangga kelas dua ni. Bukan surti 30 juh pun. Sekurang-kurang kita mai genti. Baca esmaya pun tak pedah. Ni dia baca alhamdulillah. Tak tahu apa belah kali sehari. Tak genti mana. Bawa baca alhamdulillah hati kelai dah. Cung. Mulut khabar amin. Allah. Akak kelas sikit kita dah. Akak kelas sikit. Saya buat program di rumah. Baca esmaya. Makna baca esmaya. Orang tua-tua seperti sini juga. Orang muda tak main dengan dulu dah. Ya lama nak mati lagi. Alhamdulillah. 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 Ingatlah, ingat mula. Kita mari tengok. Allah. Nak wujud keluarga bahagia ni. Nak wujud keluarga bahagia ni ibu bapa. Kera-kera misu. Kena dah. Pertama kali tok laki bini kena ada roh kalimatan tayyibah. Nah, kena ada roh
kalimatan tayyibah, iaitu la ilaha illallah. Asini. Apa tu? Kerana Allah Ta'ala royak katakan no. Kerana Allah Ta'ala royak kata, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Man amina salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Suratul Nahl ayat yang ke-97. Maksud dia, siapa-siapa beramal soleh dari lelaki dan perempuan, padahal dia seorang yang beriman, maka sesungguhnya kami akan hidupkan dia dengan kehidupan yang baik, dan sesungguhnya kami akan balas mereka akan pahala dengan balasan yang lebih baik dari apa yang mereka kerjakan. Ni dengan molek he tok laki he bini ani ya, dalam keluarga ni ada tiga uti tuku ya, gitu dah, bini tok laki, bini anak, ada tiga uti tuku jerih. Ambil hak golek ni, hak mandu tak apalah, dua. Tengok molek. Kalau kita nak cari seni sungguh, tadi ingat nah, ruh Quran dah jadi ruh, dah masuk dalam ruh kita. Nah, hak ni pula Allah Ta'ala cerita kepada orang lelaki dan orang perempuan, tok lelaki dan bini, kalau nak witemung dengan hidup bahagia, man amila salihan min dhakarin au unsa wa huwa mu'min. Siapa saja lelaki ke perempuan ke, dia beramal soleh padahal dia beriman. Tok lelaki dengan bini dia pasal iman tadi, roh Quran tadi, iman tadi dah jadi roh hidup dia, lepas tu dia buat amal soleh, dua kali syarat ni, falanahyiyannahu hayatan tayyibah, maka sesungguhnya Allah jamin aku nak wi dia hidup temung dengan hidup yang senil ini. Falanahyiyannahu, maka sesungguhnya kami menghidupkan dia hayatan tayyibah, kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia. Ani ni kita jumpa dah, masuk dah pintu rumah, duk cari hayatan tayyibah, duk cari kehidupan yang senang. Ada isteri dengan isteri, ada suami dengan suami. Masalahnya, amal kita ni soleh ke tak lagi? Amal kita tengok. Iman kita tadi, ada ke tak lagi roh Quran? Mari kita tengok. Nampak? Iman kita, hidup kita, ada memori Quran masuk dalam otak kita? Jelah sebutan dari dia tadi, cincin pak tahu lui. Yang kedua ni amal soleh, laki bini kena amal soleh. Bini saja yang duduk nak amal soleh, tok laki koleh tak ada. Tengah ni ramai orang tino mari, tapi banyak ke hak tak ada cik abang belakang dah ada mari ni. Hak gaji pecah. Tak apa, kita ada anak cucu, kita kena ajar nah, kena ajar. Jangan delok. Lebih-lebih lagi ayah ni orang jatuh ni, Tuhan tanya nah, mengduk ajar ke anak bini. Ha, nyanyulah kita. Berarti
Allahu Rabbi ya Karim ya Rabb, masya Allah. Satu hayatan thayyibah ni gapo? Hidup pesen senilainya ni gapo? Ha, tengok Abdullah bin Abbas dan jemaah tafsir katakan, hayatan thayyibah ni ialah rezeki yang halal lagi baik. Rezeki yang halal lagi baik, halalan thayyibah. Maknanya ibu ayah semua bukan nanti rezeki banyak, bukan nanti duit banyak, bukan nanti kaya raya, dok hayatan thayyibah ni. Kalau kita faham kata kaya tu kita hidup bahagia, banyak mana orang hok kaya hidup kau susah, ada tak? Orang kaya hidup susah. Banyak kaya hidup senang apa ada? Nampak dah? Tak usah tengoklah negeri kita, tengok negeri hok maju. Jepun maju tak Jepun? Jepun, Jepun ni maju ke? Tapi berapa orang bunuh diri sebulan? Jepun setitik dia 4 minit seorang bunuh diri hari-hari. Maju ke? Orang boleh buat kereta, orang boleh buat kapal terbang, orang boleh buat apa. Jepun maju. Orang maju dalam Jepun ni. Tapi bunuh diri 4 minit seorang hari-hari. Tu bukan hayatan thayyibah. Dok muka kita payah kata kalau duit banyak aku senang. Bukan. Siapa senang sungguh? Orang buat amal soleh dan iman dia roh Quran masuk duk jadi tuan. Nak ada roh Quran kena reti Quran. Sekuat-kuat reti baca asmaya, reti mana ayat lazim, tak apalah. Ada orang dah ajar tafsir ni. Sini ada lagi baca tafsir. Tak ada. Ha, nanti kita menyusun lagi, kita buat tafsir dah. Hak ayat pandak-pandak, surah pandak-pandak. Wailul li alhaqumuttaka, insya-Allah dah. Dan kalau boleh belilah Pipin Ar-Rahman ke bahasa apa kita reti, buat baca dulu. Baik. Dan berkata Abdullah, berkata Ali bin Abi Talib, hayatan thayyibah ni apa? Al-qana'ah. Berasa cukup pada. Aning orang kaya sungguh. Rumah besar, kereta banyak, duit banyak, tapi hati tak berasa cukup. Seni hidup tak orang tu? Tak seni. Duit banyak, nak tidur malam kena makan ubat tidur. Kerja lah, kaya lah, tapi biar nak tidur kena telai ubat suntik bau jenera. Rai prayun tak jadilah ni. Nah, kita orang sesak tak pala bila dua geruh. Orang kaya tak apa nah, bukan lagi kaya. Nah, kaya berkhidmat pada agama tak apa. Hei orang kaya dia mau kena kaku. Harta dia mau pergi ke akhirat dulu ni. Nah, insyaAllah kaku lagi, pergi ke akhirat dulu. Lepas tu kita menimbang, menimbang tangan dua. Kan? Tak ada apa lah. Kawan kiring bagi lagi belakang. Kan? Dia tak ada takut mati. Takut apa? Siap. Hantar lagi habis. Masuk ATM bank. Bank akhirat. Apa ni? Camkat. Tanakan akhirat camkat dah. Aku hantar lagi siap lah. Takut apa lagi? Nah. Ah, tengok ni. Sayyidina Ali kata, orang yang hayatan thayyibah ni ada gapo yang berasa cukup. Allah berkata Ad-Dhahhak, Ad-Dhahhak ni bukan sahabat, kibarut tabi'in, anak murid sahabat, tak ada dengan Nabi dia ni. Ad-Dhahhak kata kena rezeki halal dan ibadat yang betul ni makna hayatan thayyibah. Rezeki yang makan hari-hari halal dan ibadat haya dia mengadap ke Tuhan betul.
Betul ibadat ni bukan turut kita. Turut siapa? Tali haji betul ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ruasa betul bercakap dah kita duduklah ni. Dak hari akhirat Tuhan ambil tali haji Nabi mai ukur. Beringat sikit lah. Dia tak tanya muni tok guru ke, mung bapa ke, mung ustaz, tak tanya. Mana amalan mu? Perang. Ambil tali haji Nabi mai ukur perang. Ha betul lepas. Tapi omong belok, ya Allah kami tengah duk ngaji mati ya Allah. Ha tak apa. Nah, Allah. Itu hayatan thayyibah. Berkata ulama, ulama kata nak wi jadi amal soleh ni ada dua syarat. Nak wi jadi amal soleh ada dua syarat. Satu, kita buat wi serupa dengan tuayang bab yang hak Nabi. Nabi mayat tak tangis sini. Kita pun tak sini. Tak ada doa Allah kebak tak sini doa. Nah. Misal eh. Nabi gi wahji, Nabi tawah kok tu. Kita pun tawah. Tawah kok tu. Bukan tawah kok tu doa. Nah. Jadi mengukur nak menjadi amal soleh ada dua syarat. Dan amal hak tak soleh Tuhan tak terima, Tuhan tak bagi pahala. Syarat pertama, amal gerak-geri luar ni wis serupa dengan hak Nabi, tinggal contoh bab yang. Yang kedua, hati kena ikhlas dengan Allah. Hati ikhlas dengan Allah. Pasal tu orang semaya pun teluh neraka. Wailul lil musallin. Orang semaya lah mana? Yura'un. Maya nak uya tengok kata ya rajin. Sahud. Terlupa berapa rakaat gua sana. Ini tipu setan. Bukan kita orang semaya teluh syurga belakang. Tak, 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 tak. Mana kalau semaya teluh neraka, baca Quran, niat nak kira tengok, baca Quran, nak niat lain pada Allah. Perih-perih waktu. Ingat eh? Syarat nak jadi amal soleh, satu, gerak-geri luar kena wisupa dengan sahih eci penakok hak Nabi tinggal contoh, bab yang tuayang. Yang kedua, hati kena ikhlas dengan Allah. Allah, hati ikhlas ni susah beringat sikit. Beringat. Oh, sejak tu kahwin gitu tu. Tak sampai kahwin, tak jadi sejak tu. Ya buat 10 tahun dah, perih juga. Ya gugur juga hak 20 tahun, 30 tahun dulu pun. Orang panggil mana? Menan. Ni apa? Bakit yang ia duk buat lepas dah. Cuk. Allah. Banyak dah kita dah dengar. Sambil orang balik sana, ia buat pagar. Apa ni? Pagar sejik ya, ia pun nama tu. Dah je pagar gitu dah. Eh? Ia pun pagar. Orang balik sana lah. Kita orang pesan ni tak ada lah. InsyaAllah lah. Pasal tu buat awak sejik pak, setah pasir mari. Siapa? Tak tahu. Ah, ya hebat. Hebat tu. Setah batu orang setiap kereta, siapa? Tak tahu. Ah, tengok tu. Allah, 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 Rabbi yang Karim. Maknanya, nak wi jadi amal soleh, ia kena bertolak daripada iman hak tadi. Iman soleh. Iman soheh baru terbaik jadi amal soleh. Amal soleh saja Allah terima. Nak wi jadi iman soheh tadi nak walah mana? Nak jadi iman soheh tadi. Ia kena daripada ilmu yang soheh. Kita duk dengar ni, kalau kita dengar hok bohong,
kita caya juga, tapi kita pergi buat jadi hot coklat. Kenapa? Supaya kita dengar kedai kopi berita abang, kita pergi goyak korek. Bahau mung aku dok dah sekali marah. Tak ada oleh siapa goyak. Hot tu pahau. Apa dah? Ya apa ni? Tali rata dia, ia kena daripada ilmu yang sahih. Ini saya nak baca ni ayat Quran Abdullah bin Abbas tafsir Ad-Duha tafsir. Napa? Bukan hak saya. Mana kata sahih cerak. Karena ayat Quran sahabat tafsir. Bila terima ilmu yang sahih, ia jadilah iman yang sahih. Bila jadi iman sahih, ia jadi amal soleh. Amal soleh ning saja Allah terima. Gapo amal soleh? Ya bila bersih dek nu, bila napih sate tu tak bocor, ya tubik sate hak bersih daripada campur hapahnyu. Tak ada. Napa? Bila iman soleh tadi pada golek, ya nak mari amale pun jadi soleh. Ya dengar orang ngajar, dia mau ambil mana katalah ni ni? Ya pandar. Kan? Oh, kalau tak tahu main mana, amat tak sepaka. Kan dunia Allah ni dah. Bagi peluang Belanda kan lah ni dah. Belanda. Amat tak sepaka kalau hak tak tahu main mana. Muka amal agama ni buat lah ni nak pergi terima balas eh? Akhirat. Kalau tak kena, terima gapo akhirat. Saja. Aduh. Napa dah? Allahu Rabbi Karim. Jelas dah syarat amal soleh tu ada dua. Nah, serupa perbuatan kita dengan contoh tuayang Nabi dan ikhlas hati kita dengan Allah. Alhamdulillah. Baru kita jumpa dengan hayatan tayyibah. Okey. Gulawe hayatan tayyibah ni ani nak we jadi kehidupan yang bahagia satu dah. Mari dah. Mari. Ime ruh al-Quran terbaik jadi amal soleh, baru Allah janji nak we kehidupan yang senilai di dunia dan nak we syurga di hari akhirat. So, ada dak kita sani tu hatu? Macam mana kalau kita boleh? Boleh rezeki halal, lepas tu rasa padah. Nah, tak apa tu, ialah hayatan taibah dah. Tapi kalau duk rasa tak padah, darah buku lagi, menuruh bala lutut lagi, mayat tak ada, sejik tak ada, jemuh tak ada. Ha, tu kena kira semula. Hayatan taibah kena duk remon lah tu. Eh, tengok ni. Berapa ratus orang kau ni? Hak dia apa orang? Hak lain tak ada tu? Oh, tak ada, tak ada, tak ada. Yang tak lagi, oh tak ada. Yang tak lagi, oh kerja banyak ke, oh tak ada. Ingat saat ni jelas dah. Boleh cek masing-masing anda. Jangan dikata kedai pun, kita perhati untuk kita. Lepas tu pergi royak atik korek. Hayatan taibah bala mana saat ni? Rezeki halal lagi baik. Itu pendapat Abdullah bin Abbas. Dan pendapat Abdullah, rezeki halal ibadat betul. Dan apa ni al, berkata Sayyidina Ali al-qana'ah, berasa cukup pada. Okey, ada tak kita tu? Kalau kita tak dapat hayatan tayyibah, kita dapat ma'isyatan dongka. Gapa ma'isyatan dongka? Amai kita berkati a'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Dan siapa saja yang berpaling eka dari ingatte dan pertunjuk aku, maka sungguhnya adalah baginya kehidupan yang sepek. Ha, ni ibu bapa minta perhati.
Kalau kita duduklah ning, kita hidup tak kena. Gapa hidup kehidupan yang sempit, ma'isyatan dongka, kehidupan yang sempit. Lah mana kehidupan yang sempit? Ulama pakat mari tafsir. Kita dengar Abdullah bin Abbas dan Ad-Dhahhak, ialah hidup yang celaka dan hidup yang kriat. Kerana harta dia makan pakai hara, jiwa dia tak ada takwa kepada Allah, tidak bersyukur kepada Allah. Ning ma'isyatan dongka. Siapa tafsirlah tu? Ad-Dhahhak dan Abdullah bin Abbas. Saya tak ada ayat saya ni. Ad-Dhahhak tabi'i, anak murid Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas pupu Nabi, ada dengan Nabi. Perhati malak, wahai ibu bapa yang saya hormati. Allah, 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 Allah. Kalau kita hidup pesen, duk kriak semua, tidur tak jenaka, cenah kena cik molek, kemungkinan besar kita makan guna harta haram. Dok bia, duit anu, neh, corruption, bia putai baru ni. Tobak lah, tobak, tobak. Dan jiwa dia tak bertakwa kepada Allah. Dok pesen nak lawan Tuhan semua. So, ada yang kata ma'isyatan dongka, hidup sepek ni ialah azab kubur. Siapa pendapat lagu ni? Hadis riwayat Al-Bazzar diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Kata orang kena hipek kubur. Tak ada melek sekarang lagi ni dah. Saat ni kita makan ubat tidur dah. Kok ni masuk lah kubur kena hipek. Teruk belakang ni. Yang ketiga, azab neraka di akhirat kelak. La haula wala quwata illa billah. Orang hidup peseng ma'isyatan dongka, kena masuk neraka akhirat. Mana hidup di atas dunia kriat, jiwa lawa Allah, hidup kena kena duk serabut semua. Ingat, masuk kubur kena impak kubur, di akhirat kena masuk neraka. Wal a'yazu billahi min zalik. Apa boleh ya jadilah tu? Amai kita tengok penyakit ya ada gapo. Allah Taala agak royak ni. Saya ada royak dah dah. Allah bukan ya hajar semaya saja ya kita ni. Bukan hajar buat haji saja ya Islam ni. Ni hajar hidup. Hajar hidup dalam Quran ni lebih banyak pada hajar semaya. Karena agama Islam ni satu laksud, satu sistem, satu cara nak ui manusia hidup sempurna di dunia tayyibah, di hari akhirat boleh syurga Allah. Mari kita tengok penyakit apa demo ni. Demo ni penyakit dia man a'rada an zikri. Ini penyakit besar. Orang ni berpaling daripada mengingati aku. Hidup dia atas dunia ni siapa-siapa hiduplah ni bertobat lah, jangan nak bawa nyanyulah, tidur tak jenera, kriak sokmo, masuk kubur nyipik kubur, di akhirat masuk neraka. Hiduplah mana hidup dia balas mana? Man a'rada an zikri. Ialah siapa yang hidup pesing engkar, pesing berpaling daripada mengingati aku. Lawe, orang ngajar tak dengar, orang baca Quran tak dengar, semaya tekoh-tekoh dek baca Quran tak langsung. Bawa dengar orang ngajar wasa nak murih. Misal dah, misal a'rada ni paling. Allah Ta'ala kena ada orang yang mengajar agama kena. Ya tak saya dengar. Allah Ta'ala kena ada semaya. Ya tak semaya. Allah Ta'ala beci tak berjudi. Ya berjudi. Tak kasar dah. Tak apa dah. Oh ya betul-betul. Orang hidup biasa ni cerah. Cuba pergi perhati tengok. Kriak semua. Tengok bini lawa dia. Tengok anak cucu makan kepala. Tempai anak tempai pahagetah. Jual macam-macam.
Wal'iyazubillah. Hai orang yang hidup pesing, tak saya peduli, pesing paling daripada ayat Allah, pesing pesing lawa Allah, lawa Nabi, nyanyi dia mau hidup. Apa Tuhan janji kalau mu hidup pesen tu fa inna lahu ma'ishatan dhanka, aku nak wei dia hidup pesen sepai. Pesen dunia kena makan ubat jeriga, pesen kubur kena ipai, pesen akhirat masuk neraka. Tanyanya ning pesen Quran nak buat masyarakat. Nyanyo ni ni duk beki orang ni duk beki orang beki jak di dalam hati boh imin beki usik ni takut mung duk wak tak peduli ni mung kenalah ni bahbo ni molek hok tu molek hok tu molek jadi kampung molek jadi tampung molek jadi ampo molek jadi semua jadi hayatan thayyibah. Tapi kalau duk ma'isyatan dongkak hidup kriat susah sakit kepala semua hidup tak ada semua Allahu Rabbi ya Karim wal a'yazu billah. Ingat nahi ibu bapa Allah Allah Okey lagu ni ni ada lagi daripada masya kita tak oya wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Saat ni dunia kubur neraka belum pada nak neraka orang ni Allah Ta'ala hidup dia semula di hari akhirat dalam keadaan buta. Buta ulama katakan buta demo ni buta dengan tak ada tak ada gelau mata sama muka ya boya bakit di daripada masya Isa dalam keadaan buta maka dia kata qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, apa gak aku di dunia dulu aku tak ada buta gino hari ni mu mari mahsyamu mu mari hipungku di pada masya ni boleh aku buta. Allah kalau buta dunia orang okay, boleh tu lebih baik ni buta akhirat. Allah orang lah mana buta akhirat ni orang yang paling dengan mengingati Allah orang tak peduli kepada perintah Allah orang paling belakang dengan agama lah mudah-mudah buta di hari akhirat. Apa boleh saya buta dulu saya tak ada buta ya Allah. Maka Allah jawab kata qala kadzalika amalah. Allah Taala jawab kata qala kadzalika atatska ayatuna fanasitaha. Lagu itulah mung mung di dunia dulu mung terlupa kat aku hari ini aku terlupa ke mung kasar eh ha dulu atatska ayatuna aku hatta kru'awi ke mung aku hantar rasa wi kemung gidak siapa Quran gidak gapo fanasita mu terlupa. Allah hari ni wa kadzalika alyawma tunsa maka hari ni aku terlupa juga kemung. Wahai manusia, hei adik kakak, hei orang makan gaji, hei orang motau, hei manusia semua, dengarlah ini sungguh Allah Taala royak. Hari akhirat besok siapa hidup pesen tak peduli pada agama ayat Quran siapa tak saya baca tak saya reti tak saya peduli tak saya padu orang mengajar tak dengar orang bayar tak dengar Quran malah semayat kot-kot ingat hari akhirat esok
Demo hidup gelik dalam keadaan buta mata. Hakano kawe boleh buta, ya Allah. Dulu kamu celak. Ninglah aku hatta ayat aku wi kemung orang ngajar, orang ceramah, orang bayar, hok pesen baca ayat Quran nilah. Muak terlupa. Maka hari ini aku terlupa juga kemung. Hari ini aku terlupa juga kemung. Allah Rabbi Karim. Wal'iyazu billah, wal'iyazu billah. Dunia pun belana ke dah. Kena demo, awak tak kena kau yang main kapal demo. Padahal aku pergi memung tak padah. Nah. Oh, mari muh dia, awak tak padah. Eh, aku pergi memung itu, aku padah ke tak? Panggil nak tahu muh ke, tahu atas, oh, syawal ke? Tak. Pas hari ni, padah kamu, kuat betul kamu. Tu hak dunia. Pas ni Allah Ta'ala awak kita jadi. Tak ada minta duit gaji pun ni kita. tak ada minta sore pun tak. Lepas angin untuk kita. Cahaya tari untuk kita. Ui pahal tumbuh-tumbuh ni kita. Pandah hak ni getah untuk kita. Nah, ui ikan lelah untuk kita. Ui binatang. Semua untuk manusia. Nanti-nanti aku ui rasa. Aku ui agama. Aku ui kru'e. Muat tak berdoli. Wak tak padu. Mayek. Topek dah mayek kaya dah kita. Oh, tu dia. Mung nak pergi sejik sama aku. Nak pergi aku. Boleh kau paidai. Mung nama tu buruk tu. Akhirat esok mung hiduplah tu. Hari ni aku terlupa. Pas bila Allah Ta'ala terlupa. Akhirat pula apa jadi? Ha tu. Nyanyo. Pasal tu, hei ibu bapa, hei adik kakak. Kita tak sempat masuk dekat Allah ni, cuba mikir ke. Gapa ni hak kita? Hak kita gapa? Ha, bangat-bangat. Cuba ya, hak kita gapa? Mata, hak tu hei. Tubuh badan kita ni, isi darah tulen ni. Tu hei buruk mak, jadi orang. Okay. Pasal apa pandai jaga, hengok sikit. Dek main haya, daging haya, daging haya, darah tinggi, darah masing, darah tawar panggil lah. Lepas tu, oh tak boleh kira kawai kan, no. Pak utih sehari. Bawa makan dah 3 bulan, jadi ni utih. Bawa lama-lama, ha, jadi tai. Lepas tu tai. Jadi, kau tak pandai guna tu. Nah, dia main rokok lagi, kafe lagi, rokok lagi. Lama sumak wajah. Kenapa pasal bolu? Orang rumah saya pun ni, Allah. Muda ada saya. Masya Allah. Rumah baru sudah. Baru naik rumah. Baru pentua dia panggil. Baru naik rumah. Petlan. Orang muda. Naik rumah. Lembu tahu peka. Gih-gih orang. Orang tak panggil nama mak dah lah. Orang panggil ayah mak. Orang panggil datuk mak. Oh. Pakai rumah. Dalam 2 bulan giblah wajah sumak 2 hari mati. Allah Rabbi Karim. Allah maafir lahu warhamhu wa'afi wa'afanhu. Kita berdoa. Allah mati. Atu yang awak sedar. Wah nyonya luruh belakang. Nah, kau main kota tua putih luruh. Aku tak boleh dengar lagi. Tak ada kena dengar lagi. Ngajar aku muda lagi. Dok, tak pergi belakang untuk kerumpai. Jangan buat sedap. Erti. Lepas tu, tinggal abang lu. Allah. Rabbi Karim. Ni, apa memang? Emak pergi sila depan Tok Imeh. Aku terima akan nikahnya. Jom. Boleh belakang. Allah Rabbi Ya Karim. Itulah lakon dunia lagu tu lah. Ne? Lakon dunia ni apalah tu. Kenapa? Ya ada tu eh.
Kita ni ada tua. Tubuh badan hak dia. Hak dia belakang. Tubuh badan ni hak Allah Ta'ala. Sampai tu hari akhirat esok, yawi tangan kecek tak? Yawi tangan kecek, kaki kecek, kulit ni boleh kecek. Apa? Ikut dia buka, cak mana hak dia. Hak dia belakang ni. Lepas dia kira duit masuk dalam kocek kita. Yang dia tengok, mu ni kedeku ke? Okay? Mu nak tunggu aku kendak ni. Lepas kalau pernah masuk bank akhirat, cemkat. Okey, mu pandai, mu cikiti, mu cikiti. Kerana mu sikit lagi kena pergi situ. 45, 50, 25, 15, pai belakang. Allah. Masya Allah, Masya Allah. Saya baca ayat ni, la ilaha illallah, ya Allah. Nampak? Bakit hari akhirat, buta mata. Kerana saya buta? Pandang mukamu. Aku hantar ayatku, hantar Nabi ku, hantar Rasulku, mu tak peduli. Hari ni ku, saya pandang kamu. Nyanyi. Allahu Rabbi ya Karim. Pasal tu benda ni, kan dia sikit ya kan dia. Kenapa kan dia saat ni? Tak peduli kepada Allah, tak peduli kepada sunnah Nabi dia, tak sayang kepada Quran, tak sayang kerti Quran, tak sayang mengaji. Ha, jom. Tu ya kadi. Tak bukan pencuri lagi ni, tapi buat tak ada anisa jadi belakor. Allah. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى لقتله engkau pada hari ini dilupakan serta dibiarkan dan demikianlah kami balah orang yang melampau batas dan tidak berimeh kepada ayat-ayat keterangan Tuhannya dan demi sungguhnya azab akhirat itu adalah lebih berat dan lebih kekal. Wal'ayazubillah, kita tak usah belakang. Ingatlah ibu bapa, adik kakak yang saya hormati. Okey. Saat ini, kita boleh cek lagi diri kita. Hidup kita siapa hati kriak semua? Cik nak kalau hidup kita kriak semua, ikut paling bining pulawai, anak pulawai, cucu pulawai, ingat cik semula dah, duit kita duk guna tu halal ke haram. Neh. Dan di sebaliknya kalau boleh sikit duit, tapi wasa padai cukup, itu hayatan taibah. Kalau duduk serabut semua, kau tu serabut, kau ni serabut, Allah ikut aku tak nak arah, baik matilah akulah ni. Ha. Ingat, cik dulu, cik. Cik molek, cik molek. Cik molek, cik molek. Hak kita duduk guna tu, halal ke tak? Lama, biar soca apa ni, pergi rumah mu lapar. Ha, 300 orang, berapa? Boleh beras 3 gundi. Ah, ha, tak habis beras tu, nak berasak semua perut. Ha, tu serabut semua tu. Nah. Allah Allah Rabbi Karim, ya Rab, ya Rab. Rasul sallallahu alaihi wasallam kata hadis diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr. Nabi kata qad aflaha man aslam. Sungguhnya jayalah orang yang masuk Islam. Dan ada satu riwayat kata qad aflaha man aman. Jayalah orang yang beriming. Tengok. Tengok kita jaya ke dah. Islam dah lagi kita. Islam dah. Iman dah lagi kita. Iman dah. Yang kedua, warizqaka kafafan. Rezeki yang berasa cukup. Rezeki yang apa? Rezeki yang mada. Berasa cukup. Berasa padah. Mentang sikit berasa padah. Oh, padahal lah anak sorang. Eh, jumpa anak tujuh. Ah, ya, pergi air lain ke dah. Kau duduk sorang, ya, dia sun. Bawa bining, dia satu. Bawa anak sorang, dia dua. Bawa, ya, kau dekat semua dia ni. Main duduk, dia satu semua. Anak lima, tak apa. Tu yang bagi dia tengah hari. Bining, dia matang. Oh, tak jadi kan ni.
ning ayahlah ni berasa akhirat ni. Tengok Nabi kata tiga. Orang jaya, orang masuk Islam ataupun orang berimi, dan orang jaya diberi rezeki secara memadai, dan orang jaya wa aqna'ahu Allahu bima atahu. Tohewi waso cukup apa Allah Taala wi dia. Wa aqna'ahu Allahu ni toheboh wi berasa cukup. Ah, ni kita kena minta ni. Ya Allah, wi berasa cukuplah pada aku gapo hamu wi. Pasti orang Melayu ya. Kalau berasa tak cukup Allah. Darah kuku nah tak cukup, darah pala lutut tak cukup, dok kepan situ. Hak tu hak apa tu? Hak ayah tu. Gini sikit hak apa hak dia juga. Gini sikit hak dia juga. Dia kena makan ubat tidur baru jenera. Karena berasa tak cukup. Mengingat bala besar, walaupun harta banyak tapi berasa tak cukup. Berasa cukup dan tak cukup, kita kena minta dari Allah. Aqna'ahu Allah, tohewimu berasa cukup. Allah, berasa cukup lagi buat kita? Cukup ke tak? Tak sakup kita kompak aku dua. Salah ke tak? Tak apa. Tapi mayalah dulu. Bangun pukul 2, semayalah dulu. Tahajud boleh 2 rekat. Witir isa. Pagi ya. Allah. Kaduh-kaduh sangat. Kenapa? Ya tak ya pun bangun dah. Kena wibui bahasa cukup tu. Nah, ya lain. Kawin cukup dah. Kena malah. Orang tu tak ada tu. Cukup semua tu. Tu kan malah. Tak apa tu. Alay. Kalau kita pergi panggil akrab B ya, pukul 10:11 buat yang mata malah. Mah kita dah hicum. Buat kan 30 ras orang. Ya mata ya wah kata. Kita mata wah ke buluk ya. Bobo boleh basak dapur dah. Lepas ke buluk ku. Berasa cukup kena minta di Allah. Ya ne? Allah, Allah Rabbi Karim ya Rabb. Masya Allah, masya Allah. Tiga perkara dah. Jaya Nabi kata, orang beriman, orang Islam, orang ataupun orang berimi, dan wi rezeki yang mada, dan wi berasa cukup. Ni orang seni belakang ni, orang seni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kepada ibu bapa yang saya kasihi. Alhamdulillah. Saya minta berhenti setelah eh. Ada hak dengar saat ini kau berasa nak tanya mana. Kau berasa nak kata apa. Berhenti setelah eh. Nak minum air setelah. Tanya hak lain pun tak apa. Kita dah sebuah kita nak bangun cina mulai bangun tahajud kali macam mana nak pergi rajin nak pergi masuk lagu tu belakang bakal gitar lah mana nak pergi bangun kecing mulai tahajud tak boleh. So ya, saya boleh royak. Kita nak tidur tu kena niat kata aku nak bangun tahajud. Lapa nah, kita nak tidur, aku nak bangun tahajud. Kalau tak terkejut, boleh dah pala tahajud. Tapi kalau kejut, tak bangun, tak boleh pala tahajud. Tak kejut dengan tak sekelain, jaga cerah tak apa. Ya, sepening ya. Bangun tidur pukul apa? Pukul 10.
Niat nak pergi motang kedua, sungguh tak? Sungguh tak? Sungguh tak? Niat nak pergi motang tu apa tu? Pisah asal tak ke? Oh siap dah. Buat kita asah pisah siap baruk, siap pelita pun siap. Tak bangun cakap apa-apa-apa. Jaga tak pukul dua? Jaga. Pasal kita niat nak bangun pukul dua. Dalilnya kata kita niat pukul dua. Lepas tu sungguh pisah asah siap dah. Tapi kalau enggak ke luar orang pisah tak asah lagi. Tak. Bini kata tak cerak ni. Duk buah kena kopi gelip ke pukul dua belah. Orang pukul dua tak. Dalil tak ada asah lagi pisah. Dan tak pagi dah gini ni. Dalil kata kita nak bangun tahajud sungguh. Persiapan kita siap. Ni jadah kena maya kaya ni. Ni wasabah kena ngatik kaya ni. Siap prom. Ya bangun. Kalau kita budak-budak gitu nak pergi hanyai esok dah. Nak pergi jalan. Kau apa? Pukul 7 pagi janji. Pukul 5 bangun dah. Apa kita tidur niat nak bangun? Aku tu. Puak-puak ulama-ulama dulu ya tidur ya niat nak bangun. Kita tidur niat ada nak bangun. Tu kepek ya tu kecing. Kalau tak berasa pai. Tak ada bangun. Sungguh tak? Terima kasih. Mari kita hubungi kita. Nah, Allah Rabbi Karim. Masya-Allah. Allah, Allah Rabbi Karim. Kita duk cari jalan tadi dah. Nak we hidup bahagia. Satu, tok laki dengan bini kena amal soleh. Nah, tok laki bini roh dalam roh kena isi roh Quran. Kena isi roh agama. Baru ia nak jadi hidup ada bahagia. Amal tak jadi soleh, malaikat ada dua syarat. Gambar dah? Amal tak jadi soleh. Allah tak terima. Malaikat ada dua syarat. Gambar? Tak saya tanya sangat. Saya tanya mereka pula. Gapalah? Tak ingat Al-Ustaz. Bahasa dia kalau umur 40 naik, dia dengar tak boleh lepas dah 15 minit, dia terlupa. Mereka hak kita soncai sungguh. Oh, burung muka dengar kita. Aku minta 4,000 pun tahu. Mampu. Duk ingat lagi ayah aku kau pang piang wang. Nah, saya besok bawa kereta lalu kau dekat buah duk karang burung. Kita berhenti. Nama kena panggil kita. Woi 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 woi. Apa ya haji burung ya panggil lah tu semua. Kena lah tu. Kalau baju merah pakai kena pakai merah semua bawa burung kukuk. Apa nak kau lah ni? Kita tak besok. Atu puak burung. Nah. Kita ingat kau kita sonca sungguh. Ya ingat lama. Kalau hope saya kena duk perang dengan hatu setan ni, loli setan penuh ni. Duk mari jin kita ni, duk tak lopak mata duk macam-macam. Tak nak ini aku. Ah kalau ni kena berebut apa? Ku tarik. Bahasa dia. Baik. Kepada ibu bapa yang saya hormati. Jadi lelaki dengan bini nak jadi soleh, kita nak jadi anak juh kan? Kena iman roh Quran kena duduk dalam roh kita. Lepas tu amal kita kena jadi soleh. Amal jadi soleh dua cara. Pada gerak di luar serupa dengan sahih hak Nabi tinggal tuayang. Nah, dalam ikhlas dengan Allah. Okey. Dan penyakit orang boleh kehidupan yang sempurna, yang tayyibah, yang bahagia, mikuam sub lah ada. Ada sikit berasa cukup, ada banyak berasa cukup.
Dan orang pesing hidup jadi sepik, sepik dada. Dah mana dah? Merezeki hara. Hidup dia kriak. Kriak. Jiwa tak ada takwa kepada Allah. Hidup dia berpaling daripada agama Allah. Ingat, masuk kubur kena hipik, pergi pada masyarakat, mata buta, akhir kena masuk neraka. Tak ada labah sikit habuk orang lawan Allah. Hidup dunia susah kriak, pahala kubur kena hipik. Su'di neraka wal'iyazubillah min zali. Perah, ketirah Allah. Mari kita pergi satu hadis Nabi SAW. Ni kita duk cari jalan nak hidup jadi senang. Laksud dia ni cara Allah Ta'ala hantar mari. Tengok. Sepeda Nabi SAW, ayuhan nas, hai manusia, Nabi kata, inna Allah tayyibun. Allah ni baik, Allah ni bagus, Allah ni bersih, Allah ni comel. Itulah tayyib. La yakbalu, la yakbalu illa tayyiban. Tuhan tak terima malaikat baik. Tuhan tak terima malaikat baik. Kita semaya tak masuk kencing, tayyib dah lah tu. Doa tak baik lah kata. Nah. Semaya rupa tiuk berhabusung. Pala tak banyak supaya dengan orang lebih tiap bau sedap. Tu. Beringat, jangan kita semaya hapok-hapok baju ikut sekat, jangan-jangan. Kena wi repro, wi bau sedap sabik nak semaya mek minyak bau apa-apa. Boleh? Okey. Wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bil mursalin. Allah suruh orang mukmin dengan apa yang rasul-rasul suruh. Rasul suruh, Allah suruh ke apa? Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibat, wa'amalu saliha, inni bima ta'amaluna alim. Wahai Rasul, makailah daripada benda baik-baik, dan wa'amal solehlah. Allah suruh Rasul, suruh makai benda halalan tayyibah. Napa? Dan Allah pula suruh kita agar berimeh, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Saat ni suruh rasul makan benda baik, ni suruh agar berimeh, hai agar berimeh, memakailah daripada benda baik-baik, apa aku nak wi rezeki kamu. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Dan bersyukur kepada Allah. In kuntum iyyahu ta'budun. Sekira mung tu benar-benar jadi hamba kepada Allah. Allah suruh rasul makan benda baik. Allah suruh kita makan benda baik. Apa? Bila makan benda baik, ia nak jadi wa'amalu saliha, nak boleh wa'amal soleh. Kalau makan benda haram, tak boleh bangun tahajud, cap-cap anak ni. Kena makan benda baik, minum benda halal, benda tayyiban, halalan tayyibah. InsyaAllah, bangun tahajud ingin. InsyaAllah, amalan kita nak jadi aman, soleh. Apa? Nabi sebut lagi. Summa zakara ar-rajula yutilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadaihi ila sama ya Rab, ya Rab. ومطعم حرام ومشرب حرام وملبس حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. Ada seorang lelaki, ingatlah saat ini Allah suruh kita makan benda halal dan tayyibah, bagulah amal soleh tu hatimu. Lah mana ada seorang satu laki-laki musafir mari jauh, rambut gusuk. Mana apa tu rambut gusuk? Berdebu pada pasir dah. Mari jauh tu rambut gusuk. Allah ada tangis naik ke langit, ya Rabb, ya Rabb. Sedangkan makannya diharam, minumnya diharam, pakaiannya diharam. Haram belaka.
dan selalu diberi makan dengan perkara yang haram. Fa anna yustajabu lizalika, maka bagaimana Tuhan nak terima doa dia? Maknanya makan ni haram, Tuhan tak terima doa. Pakai haram, Tuhan tak terima doa. Minum haram, Tuhan tak terima doa. Oh, tiga cawak baru ni lepas pada soca, payah Tuhan nak terima doa. Pakai ambil duit butir belakang. Sini doa dah. Tak ada orang wui, buat wui. Bukan makan suak, tak apa. Makan wui. Ah. Tengok. Allah Allah. Hadis ni hadis sahih riwayat Muslim nombor hadis 1015. Itu nombor batu cenduk dia. Cacat. Orang musafir tu hati mau dan doa. Ah, banyak. Orang musafir tu hati mau dan doa. Terima. Orang musafir tu hati mau doa. Orang doa tengah hujan turun tu hati mau doa. Orang sakit tu hati mau doa. Hak ni Nabi royak. Tapi kita pergi ziarah orang sakit sunnah. Dah. Bawa kita ziarah dia, kita berdoa suruh Tuhan sembuh dia. Bawa nak kelik suruh dia berdoa bagi kita kata. Doa oi kawai tak weh. Doa apa? Ah, tolong kapan-kapan apa ya. Jangan dia insya-Allah syahdak weh doa selalu. Orang rak ya tona tota. Tolong doa aku selalu dah. Ya Allah ampun dosa sombong. Ya Allah, we dia morning jadi orang bahagia. Ya selalu dah harap. Kita tolong doa kawai. Insya-Allah, insya-Allah patu ai. Mereka kita pergi tanya aja. Suka pula. Ya Allah, katalah. Suka, ha? Jadi ya tak ada ke dawak lampu. Nabi kata sunnah. Ulama kata sunnah kita kejarakan sakit, we berdoa mai kita. Karena dia diterima. Sabik lampu orang sakit ni. Terima doa gapo yang minta tak terima. Apa dosa hak dia lepas-lepas dah tu dosa buruk halalah dosa terampun dengan tak ada kena taubat. Lama mana dia sakit terampung dosa. Ah, tengok tahwi lebih hebat. Insya-Allah, insya-Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Benda halal lan thayyibah. Ah, ni kita duk learning dah. Gapo-gapo tengok halalan. Ada terhalal ke tak ni munak makan ni? Ada kena halal tipu. Daging kotak tak boleh nah, tengok daging klik kotak. Daging kotak, daging malik. Padah ada belaka daging kuda, daging baik, ada segala-gala. Boleh higat di Johor ke? Berapa ribu kotak? Dah 40 tahun. Cilu lian dah buat, Cina dah buat. Hak higat yang ambil halal mana? Karena goning semua orang boleh buat lah ni. Beringat. Halal dan tayyibah. Halal di segi hukum, tayyibah golek tayyibah ni makan guna benda tu ada faedah kelik ke diri. Sabik golek kalau ada bahaya golek ke haram bukan halal. Ada bahaya, arak bahaya dah. Haram dah. Bahaya ke botak keng, neh maring pot. Asabik dia pun kata rokok makruh tu. Nah, ulama banyak kata haram apa? Ya bahaya. Ya bazir, ya bahaya. Aku kata makruh, tak apalah. Makruh gilah. Tapi tilik pada bahaya antara itu. Nah, jangan buat banding lah. Beruk tak ada isap rokok batuk. Jangan. Agama ni bukan untuk demo tu, agama untuk kita. Janganlah ruang banding gitu. Nampak teruk sangat, kita tak reti. Banding. Bukan, nah. Okey. Ha. Saya pengalami banyak benda-benda lah ni. Nak oyak kan eh? Lucin halal, ada lucin campur halal. Ning hak pakak doh ya. Orang jual pakai tudung, sedak lucing dia. Halal.
Laku. Lepas tu buat cula. Gi beli, gi cek tengok. Ada minyak babi.